korang tak ada kan? Tak main eh? Tak. Tak selek kan? Tak main lah. Tak main lah, Sandy. Ah, come on. Eh, ada Titan. Come on, ada Titan guna lah. Reloading. What the fuck? Pip ni makin pink lah. Pip tu team yang tadi tu, yang angkat pakai diri tu. Kan tadi juga dengan dummy tu. Semua tadi punya juga. Charlie, go on to me. Enemy at the crossroads. Boy. Okay, aku dah boleh apa membiasakan diri dengan controller ni. Tadi teruk gila aku main. Jangan dekat building at second floor cafe. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Buji, on your area got enemy. Yeah, see. Thank you. Ada some, lagi satu. Boy. Oh, shit. Boleh lagi ni kuat. Enemy is on top. Apa dah? Demi ni camping dalam pondok kecil kan. Dekat, dekat atas bridge tu, kan ada pondok B tu. Eh, kalau kita daripada A naik atas dah nampak pondok. Okay, dia tengah pening dalam dalam bilik tu. Nice. Tampar dia. Bas, bas. Allied cluster strike. Ah, there's a guy literally sitting at the back there, watching prone. Back where? Alpha, Charlie. Alpha, alpha. Say. Eh, tak ada orang. Hilang lah. Clear tu. Tak spawn orang. Hilang. Clear tu. Oi! Dah apa? Cari. Dalam ni bawah dekat bilik tempat aku mati ada 3 orang dekat each corner ada. Okey.
Oh shit. Bahasa apa ada seko? Enemy at the barbershop. Nice. Nice, 3 orang ni terbaik. Friendly UAV overhead. Friendly recall on station for Overwatch. Enemy at the barbershop. In Alpha, inside Alpha, the barbershop itself. Be advised, friendly precision airstrike inbound. Soalnya kita dekat Alpha. Lorong ah, lorong bawah enemy ya. Okay. He's still there. Dah, on your right. Inside the cafe, another one. We're winning this, keep it tight. Thank you. Ah, aku kalah, aku boleh tinggi skor. Ni okey ni. Okey. Ya, am je. Oh. Yo, banyak kali dah tembak tu. Tembak kaki. Oh, mentang dia cut. Susah gila nak mati, bullshit gila. Dia orang tembak kita laju, laju mati.